Selamat datang di channel Sumayasa Dum Edukasi. Hari ini kita akan belajar mengenal huruf A sampai Z dan nama-nama hewan. Yuk kita lihat ada hewan apa saja ya yang dimulai dari huruf A sampai dengan huruf Z. A. Ayam. Ayam. A. Angsa. Angsa. B. Badak. Badak. B. Babi. Babi. C. Cicak. Cicak. C. Cacing. Cacing. D. Domba. Domba. E. Elang. Elang. F. Flamingo. Flamingo. G. Gajah. Gajah. H. Harimau. Harimau. I. Ikan. Ikan. J. Jerapah. Jerapah. K. Katak. Katak. L. Landak. Landak. M. Musang. Musang. N. Nuri.
Nuri. O. Orang utan. Orang utan. P. Panda. Panda. Q. Quokka. Quokka. R. Rakun. Rakun. S. Sapi. Sapi. T. Tupai. Tupai. U. Unta. Unta. V. Vicuna. Vicuna. W. Walrus. Walrus. Z. Zebra. Zebra. Baik teman-teman, cukup sekian dulu ya video kita kali ini. Jangan lupa like, subscribe, dan share. Terima kasih.